Kita masak muruku daripada scratch tanpa beli tepung yang dah ready untuk muruku. Ini peralatan yang diperlukan. Bahan-bahan keringnya adalah dal, kita rebus menggunakan pressure cooker 15 minit. Resepi detail di description di bawah ya. Ini 4 sudu bijan untuk 1 kilogram tepung pulut. Minyak yang dicairkan dan masukkan dalam tepung panas-panas. Dal yang telah direbus kita blend dengan 1 cawan santan. Dah ready, kita boleh masukkan dalam adunan tepung tadi. Pastikan dough lembut dan mudah untuk acuan. Jika dough terlalu keras atau kering, sukar untuk dipam keluar ya. Boleh dicairkan dengan santan atau air biasa. Agak-agak lah. Sudah siap. Boleh cuba dan subscribe. Masak.